Polis sedang menyiasat kes seorang lelaki kelainan upaya OKU yang berdakwa dipukul oleh pegawai peribadi orang kenamaan VIP di lobi sebuah hotel di Ibu Negara semalam. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zain berkata kejadian itu masih di peringkat awal siasatan dan setakat ini masih belum ada sebarang tangkapan dibuat. Menurut beliau lagi, kes masih dalam siasatan di bawah Seksyen 323 Kanun Kesiksaan kerana mendatangkan kecederaan.